Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Adakah apa yang telah dilakukan Dr. Akmal Saleh sebelum ini berkaitan dengan isu beliau bersama dengan Teresa Kok, bersama dengan kepimpinan DAP berkaitan dengan isu halal? Dan juga yang terkini adalah kenyataan Akmal Saleh yang bertegas dan mengeluarkan kenyataan tiada keperluan untuk diwujudkan kerajaan perpaduan di Johor. Dan akhirnya apa komen dan respon daripada penggiat media sosial pro Pakatan Harapan? Apa pula pandangan penyokong-penyokong dan kepimpinan Pakatan Harapan khususnya di Johor? Satu perkongsian daripada Syabudin bertarikh 30 September. Saya kongsikan kepada anda. PH dan BN harus kerjasama atau gerak sendirian. Saudara-saudara, mungkin persoalan ini menjadi umum. Adakah PH dan BN perlu gerak bersama ataupun bergerak sendirian? Tidak kira di mana-mana negeri ataupun di setiap pelosok Malaysia. Berikutan kenyataan Ketua Pemuda UMNO, Dr. Akmal Saleh yang bertegas tiada keperluan untuk diwujudkan kerajaan perpaduan di Johor. Ramai penggiat media pro-PH melancarkan kecaman kepadanya. Adakah dengan ini, Akmal Saleh bukan menjadi pemimpin yang diperlukan di dalam kerajaan perpaduan ataupun kerajaan PHBN ini? Kerana beliau telah bertegas di mana tiada keperluan untuk diwujudkan kerajaan perpaduan di Johor. Antaranya, mereka mengatakan Dr. Akmal terlalu ego, sombong, mula lupa tentang hakikat siapa yang membantu kemenangan cemerlang BN di mahkota. Sambil ada yang mengingatkan bagaimana PH lah membantu BN kekal mengetuai kerajaan di Perak dan juga Pahang. Ada juga yang mahu PH bertanding sendirian di Johor. Pada PRN akan datang dan lihat sama ada BN masih boleh menang dengan cemerlang atau tidak. Ini kerana, kata mereka, ketika PRN Johor diadakan pada Mac 2022, Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri ketika itu, maafkan saya, ialah Ismail Sabri Yaakob daripada UMNO. Tetapi dalam PRN akan datang, PM adalah Anwar Ibrahim daripada PH. Lihatlah nanti sama ada BN masih boleh dapat majoriti 2/3 atau Johor akan jatuh kepada PH. Apapun, sebagaimana saya nyatakan dalam artikel sebelum ini, tiada kewajaran untuk PH menuntut dibentuk kerajaan perpaduan di Johor selepas berakhirnya PRK Mahkota. Bantuan PH dikata minima nilainya kerana tanpa bantuan PH pun, BN masih boleh menang di Mahkota. Cuma barangkali majoritinya tidak mencecah sehingga 20,000. Kita berbalik kepada soalan yang pertama. PH dan BN harus kerjasama atau gerak sendirian? Apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara yang amat dihormati, sudah pasti sebelum ini kita dengar ada gesaan kepada Anwar untuk letak jawatan, ada gesaan kepada Anwar untuk membubarkan parlimen. Ada yang kata Anwar Ibrahim tidak mengotakkan janji, ada yang kata Anwar Ibrahim tidak layak menjadi Perdana Menteri. Namun saudara-saudara, aku nak tanya sikit, adakah mereka-mereka ini yang berkata Anwar tak layak untuk menjadi Perdana Menteri, yang perlu membubarkan parlimen dengan segera, adakah sebenarnya mereka itu layak untuk memegang jawatan Perdana Menteri? Aku nak tanya, rasa-rasanya siapa yang boleh gantikan Anwar dalam masa yang terdekat ini? Saudara-saudara, ini satu tulisan ataupun satu perkongsian daripada Malaysia Kini bertarikh 2 Oktober. Surat, inilah masa terbaik untuk reformasi institusi. Krisis politik pasca PRU14 pada 2018 dan pandemi COVID-19 telah meninggalkan kesan mendalam terhadap ekonomi dan kestabilan politik Malaysia. Selepas PRU14, perubahan besar dalam landscape politik Malaysia menyaksikan kejatuhan kerajaan melalui langkah Sheraton yang menyebabkan ketidaktentuan politik berlarutan. Perubahan kepimpinan yang berlaku beberapa kali dalam tempoh singkat ini melemahkan kestabilan kerajaan dan menyukarkan usaha
Perubahan kepimpinan yang berlaku beberapa kali dalam tempo singkat melemahkan kestabilan kerajaan dan menyukarkan usaha untuk melaksanakan dasar-dasar pemulihan ekonomi yang berkesan. Pada masa yang sama, pandemik COVID-19 melumpuhkan ekonomi global, termasuk Malaysia, dan menekan sistem kesihatan awam negara. Ketidakstabilan politik yang wujud sepanjang pandemik menjadikan usaha pemulihan lebih sukar, menyebabkan rakyat hilang keyakinan terhadap integriti institusi kerajaan. Namun, selepas pilihan raya dan penubuhan kerajaan perpaduan, kita kena berada dalam tempoh kestabilan politik yang amat diperlukan. Kemenangan kerajaan perpaduan, khususnya PHBN, dalam beberapa siri PRK baru-baru ini membuktikan bahawa iklim politik semakin kukuh. Majoriti besar yang dimiliki oleh kerajaan dalam parlimen menyediakan asas yang kuat untuk melaksanakan reformasi yang telah lama tertangguh. Kini adalah masa terbaik untuk merealisasikan reformasi institusi demi memastikan kemakmuran dan pertumbuhan negara yang berterusan. Kerajaan Perpaduan Malaysia telah membuktikan kestabilan luar biasa sejak penubuhannya. Dalam tempoh ini, ekonomi mula pulih dengan pelbagai inisiatif baru seperti Pelan Peralihan Tenaga Negara, Pelan Perindustrian Nasional yang dirancang untuk meningkatkan daya saing Malaysia. Di samping itu, rasionalisasi subsidi minyak, elektrik dan air juga dilakukan bagi mengurangkan beban fiskal dan memastikan kelestarian ekonomi dalam jangka panjang. Untuk memastikan kejayaan berterusan, reformasi institusi adalah kritikal. Langkah-langkah berikut adalah cadangan konkret yang perlu dilaksanakan untuk memastikan ketelusan kebertanggungjawaban dan pemerkasaan institusi. Pengisytiharan aset tahunan oleh PM dan Menteri Kabinet. Tindakan ini akan meningkatkan ketelusan dan mencegah konflik kepentingan dalam kalangan pemimpin. Had penggal perkhidmatan Perdana Menteri dan Menteri Besar Ketua Menteri. Pengasingan kuasa antara Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Pemerkasaan SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. SPRM harus bebas sepenuhnya daripada kawalan eksekutif. Pengukuhan peranan Parlimen. Parlimen harus diperkasakan sebagai badan pengubal undang-undang yang berfungsi secara efektif. Penyamakan semula proses pelantikan jawatan tinggi awam. Reformasi sistem pilihan raya. Pengawalan dana politik. Reformasi dalam sistem kehakiman. Dengan melaksanakan reformasi ini, Malaysia bukan sahaja dapat memulihkan keyakinan pelabur asing, tetapi juga mengukuhkan integriti dan daya tahan institusi negara. Inilah masa untuk bertindak dan reformasi institusi harus menjadi keutamaan tertinggi kerajaan perpaduan dalam usaha memimpin Malaysia ke arah masa depan yang lebih makmur. Tan Wei Siang ialah alumni Parlimen Digital Malaysia P050 Jelutong dan Dewan Muda Malaysia P122 Seputih. Saudara-saudara yang menghormati, adakah dengan ini Anwar Ibrahim akan terus menjadi PM selama berpenggal-penggal lagi? Ini maknanya selamat tinggal kepada musuh politik Anwar Ibrahim.